Thank you. Brouze com o Irox, né? Rola tempo. Ela menina boa que cartei bara e penha hamle mon saga. Tiro pai humba. Pa dare fuza masa hamle. Nene frog bai color bai. Pa brisha ha kumpa ha. Buah kesar buah asali ya ke. Khol ke dekha. Wow. Susah kan Naila? Wow, bisa. Banyak lagi. Boni yong si boni beli bay kans dinam susah to. Dore tema benar sih ni wow kelaya ni. Yang mau kau mungkin na nangli ya kau bunga ha. Main mana ya? Pa nang sabas to hanam le. Pa. Mau bebe sih nam le. Eh le mini besar. Bebes nam la. Halia, pal malia. Wan man kaya kos kan gula nam nak tu bini. Pa sem sa stom le. Sung si dit ta sa ba ro. Sa lang boka hama ke. Ani yang ba. Ni yang bo ma ba. Yang kota bre. Pal malia. Tujuh bazar ni, ay tujuh hospital ni, doktor by Rosak Fubo. Ba sky bar rock sible. Ini apa orang cuci? Eh, amas bar robon lah. Ama, orde, ani yang romani. Nah, itu hamle, mereka hamak ya. Nah, itu hamle, satu dah. Nah, itu ha. Pa, masang za. Anak di kelas. Mak orang banyak. Dek, kata, kata. Ini grup merokai mana deh? Kata rokai pensil lah. Berapa rokai? Tunggu sokai, tunggu kak.
Private port, progress free, maha. Piang rotos tiro. Kalau berat dulu, kan? Kalau berat. Kalau ramon oksin dah, kalau berat. Kita Botong tini mo gift ros ro phaisa mani hairband be bag be kansle be kan botong ha ko tomorrow sa dress up khai ben khai ma hefu khatong jang lang mani bosro roza na heta le mi kuaro la ma zuga la na Bos kuasa nanti. Belon rok thong kiri kasih pun hamle yang mana snaize ya. Bonira rok bang mana buat mak kasih snai pal malai apa. Bani mana rok buat mak kasih snai pal malai apa sawa kira di kubono. Buat mak kasih snai. Ane ashe do rokle thong pai kana na. Nalani moko.